Pagiku cerah, matahari bersinar, bersinar terang, mataku silau-silau. Pagi-pagi dah bising ni Nurul. Tak mandi. Ni pilih je datang kat tempat aku. Arigato. Pagi. Wow. Arigato gozaimasu. Saya memang cute. Cak. Tak apa, benda aku tunggu lagi. Dengan ini, Minoru nak sensate something. Oh my god. Okay. Mana kamera? Okay. Nah. Jari apa? Cik teka ni jari apa? Salah. Ni peace. Peace yo. Ni jari apa? Jari telunjuk. Siapa tak basuh tangan? Bila kau tak basuh tangan, tangan kau jadi macam ni. Nampak? Tak nampak dah tangan. Lepas kau basuh tangan, tangan kau akan jadi macam ni. Terus ada balik. Tak basuh tangan. Kena sensor. Ni kalau aku letak kat muka ni, ni mesti muka-muka orang bersalah dalam 999 di video kan. That is a DMF5. Iyan, wih bodoh, terkejut aku. Tak guna kau Shindri. You jump scare me with a bocce sound. Nampaklah jelas sikit daripada yang hari tu punya. And then aku nak kumpul ni benda-benda lah tu. Ni, kalau korang dapat siapkan benda ni sebelum besok, atau korang siapkan benda ni hari ni, besok aku pakai VR untuk main Phasmo tu. Sebab besok Karin ajak main Phasmo. So, Phasmophobia in VR. Kalau siap hari ni, besok kita buat. Kalau tak siap besok, tak guna siapa naikkan tu. 70. How dare you, Shindri. How dare you, Shindri. Lagging. Ajap. Kau ada ni kan, kau ada. Okay, tekan number 1 untuk menari. Ada benda kat belakang. Boleh try talking a bit louder. Siapa? Siapa? Okay, I need to increase volume kat sini. Aku ke siapa ni? Siapa yang cakap? Minoru ke Anma? Minoru. Siapa? Aku ke Minoru ke siapa? Oh, tak jawab, jawab. Tak cakap orang tu. Aku ke. Siapa? Oh, tak jawab, jawab. Atas. Wei, ramai, banyak. Banyak. Yeah, I so popular. Ayo. Dia tengah chasing Hanma. I gonna go back and bring back some stuff. Dia tengah chasing kita. Dari.
Pak, pintu. It's night time. It's night time. It's night. There is the thing. Yeah, it is. No, no, it is the monster. Lari, lari kan? Wah! Hello. Nope. Oh ya, lupa lah jam atas railing kalau boleh. Ah, oh, tak apa, dia. Dia dah bun. Dia... Yeah. Wah! You think that? Bingit tu apa? Bingit, bingit. Nyoro. Masalahnya kenapa? Hai Kari. Hai Kari. Amin Allah kau matikan dia. Yes. Monster tu dia buka pintu babe. Di mini map ada monster round dia. There's one in front of the door. Kita boleh dengar dia breathing saja. Hello. What? Okay. Bye, have a great time. I'm so sorry, Karim. Dia tinggalkan aku. Bobby punya... Aku tak tahu bunyi apa tu. Ni. Ansum tak bangham. Tak apa. Kami ada di hostel in our area. Hostel ni, yes, ada hostel. Oh, you want me to say what? Tak ada benda titik merah tak? We found fire exit. Tapi aku nampak depan sampai kat situ. Tapi it's not this level lah. Kalau kita level bersana tapi menghala kat tempat kena tadi. Kena aku tak faham apa dia cakap. Ansum tak bangham. Abailah. Aku tak faham apa dia cakap. Hotel ke tak hotel barang kat belakang kapal. Aku dengar macam apa je. Macam orang cakap dalam telefon tu tu. Aku ke? Sebab Minor nak send dekat Twitter sebab recording. Okay, kita ada Karin terbang, Ruken terbang dan Abang Megato. Kita ada Jam. Ya nak. Wih, bodoh, terkejut aku. Tak guna kau Shindri. You jump scare me with a bocce sound. The food je. Tengah hunting ke? Tak kan? Tak. Okay, tower. Dia akan buat. That's fuck. Wait. The fool. Nyorok boh. Jangan nyorok. Jahat Shinri. Dia punya
sebenarnya masalah ni dah lama timbul. Bukan baru tahun ni. Bagi contoh, kita boleh ambil intiba pada tahun 1968. Ada tahun 1968 tu, selepasnya 1967. Jadi pada tahun 1968 tu, selepasnya 1969 lah. Sebelum berlakunya tahun 1968, semua sudah sama, dah tahu dah kan. Pada tahun 1968, sebelumnya 1967. Jadi ketika tahun 1967 tu, selepasnya 1968. Maksudnya lepas tu 69 lah. Itu kisahnya. Peher lah. Selepas lah tu. Selepas 68, 69 lah. Kisahnya. Pada penumpang-penumpang semua, sila memakai tali pinggang anda kerana kita akan jatuh. Melalu tiang-tiang, melalu tiang-tiang, kali jatuh kan. Janganlah lalu tiang-tiang. Awal berasap. Hai, serius lah. Lalu mula tembak tak ada pun berasap. Tak sempat. Apa ni? Apa ni berasap dia? Minyak hitam tak tukar. Kipas macam makin slow. Tak ada apa tu. Tak apa tu. Mungkin oh, makin banyak asap. Boleh banyak asap. Lift. Oh. Rasanya lepas update dia dah tukar kot. Sebab sebelum ni tembak dia tak betul.